Di manakah mesin ATM pertama di Malaysia? Mesin ATM pertama kali diperkenalkan dengan kelulusan Bank Negara Malaysia pada tahun 1981. Bank pertama yang menyediakan mesin ATM ini adalah Malayan Bank Timberhart ataupun Maybank. Ianya diletakkan di Maybank cawangan Ampang 4 pada September 1981. Mesin ATM tersebut hanya boleh digunakan oleh pemegang akaun semasa ataupun current account dan juga pemegang kad Visa sahaja. Ada sesiapa yang lahir tahun 1981? Korang sebayalah dengan ATM kan? Tapi ada kemungkinankah suatu masa nanti ATM akan kurang diguna pakai gara-gara ramai yang sudah menggunakan transaksi dalam talian yang lebih cepat dan selamat? Sila jawab di komen.